nak cari tempat makan pula. Ciao. Kami nak pergi ke Sushi Mentai. Okay, selesai sudah makan di Sushi Mentai. Sekarang kami nak ke Diva City. Kita ke mall Diva City Kuching. Yeah, lepasnya kami tak jadi pergi ke Diva City Shopping Mall sebab nak balik cepat. Hari dah nak hujan. Benda nak disettle dekat rumah lagi. So sampai sini saja aktiviti kita pada hujung minggu di Kuching Sarawak semasa PKPB ataupun RMCO. Okay, itu saja guys. Bye.